Sekumpulan ibu dan anak-anak mereka yang mengalami masalah sindrom Down merakamkan lagu A Thousand Years. Video itu dilancarkan sempena Hari Sindrom Down Sedunia yang kebiasaannya disambut setiap 21 Mac. Sehingga kini video 50 Moms, 50 Children, One Extra Chromosome ini meraih lebih 5.5 juta tontonan di YouTube. Kompilasi video ibu dan anak ini dilakukan bagi membuktikan kepada dunia bahawa kanak-kanak istimewa juga berhak gembira sama seperti individu normal lain.